daftar judulnya satu unsur, iaitu sistem bermasyarakat dan bernegara. Pertama mukadimah, lepas itu pasal 1 unsur terpenting dalam kehidupan bermasyarakat dan bernegara. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, ada 9 unsur. Iaitu pertama dia kata keutamaan kesatuan akidah, dan akhir sekali kesatuan kepimpinan. Itu yang dia akan dibahas dalam unsur-unsur terpenting dalam kehidupan bermasyarakat dan bernegara. Bahagian kedua, al-khilafah. Itu panjanglah. Kemudian bahagian ketiga, al-watan. Itu daripada pasal 1. Dia bagi pasal 1, lepas tu bahagian-bahagian. Kalau kita kata bab 1, baru pasal-pasal dia terbalik. Pasal 1 bahagian-bahagian. Unit itu. Pasal 2 sistem ekonomi. Panjanglah. Kita sebut pasal. Dia ada pasal bahagian 1 sistem pemilikan dalam Islam. Bahagian kedua berbagai problematika sosial ekonomi. Bahagian 3 penataan pendapatan dan belanja negara. Bahagian 4 target yang harus dicapai oleh perekonomian umat Islam. Pasal 3 sistem pendidikan dan informasi. Bahagian 1 peradaban Islam dan sistem pendidikan yang representatif. Bahagian kedua kepribadian Islam dan pembahagian berbagai potensinya serta sistem pendidikan yang representatif. Bahagian ketiga, strategi pendidikan yang sejalan dengan ilmu dan tugas-tugas dalam Islam. Bahagian keempat, strategi pendidikan bagi lelaki dan wanita. Bahagian kelima, strategi pendidikan yang integral di dalam membangun kepribadian. Pasal 4, sistem militer ketenteraan itu. Pasal kelima, hukum pidana dalam Islam, hukum jenayah, kanun kesiksaan atau dikatakan hudud. Bahagian 2 mengenai tindak pidana. Bahagian 3 ukubah atau hukuman kesiksaan. Bab keempat muayyidat, ini bahasa Arab, tiang-tiang penegak Islam. Itulah pasal 1 muayyidat fitriyah. Pasal 2 muayyidat rabbani. Habis takat dulu penutup muka surat 702. Jadi saya baca dulu supaya kita dapat gambaran apa yang ada dalam kitab. Bawahnya kita tahu apa yang ada kitab ini lengkap sampai pada akhirnya. Maknanya bagaimana nak mendukung negara supaya tidak jatuh setelah ia dibangun dengan segala peraturan sistemnya tadi. Jadi bermula dengan bab 3 ni. Tadi bab 1, 2 di dalam kitab yang awal. Ini sistem bermasyarakat dan bernegara. Jadi untuk ini kita kena baca mukadimah dia dulu. Bukan mukadimah ini, mukadimah terbit. Ini mukadimah kitab yang terkandung dalamnya bab ini tadi ya. Mukadimah pun kira isi kandungan muka ni. Daripada muka 3 sampai muka 7. 3, 4, 5, 6, 7. Ada ya. 3, 4, 5, 6, 7. 5 muka. Boleh saya baca terus atau boleh ya? Seperti biasanya kena terang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Islam akan tegak, terpelihara dan terlindungi dengan adanya pemerintahan Islam. Itu dia punya kata apa ya? Kata orang tu kuncinya. Mantap. Islam tak akan bangun, tak akan ada, tak akan dijaga, tak akan sampai melindunginya melainkan dengan ada pemerintah, ada hukumah. Ya. Kerana itu pemerintahan Islam mutlak diperlukan untuk melindungi, memelihara akidah dari kemasukan unsur-unsur syncretism, mempermainkan agama. Ini semua benar-benar yang merosakkan Islam lah ya. Atheism, itu tak ada Tuhan lah. Kemurtadan dan kesesatan.
Mana benda-benda ni semua kalau tak siapa yang menjaga Islam, Islam akan dirosakkan oleh benda-benda ni lah. Wujudnya pemerintahan Islam sangat diperlukan untuk menegakkan hukum, peraturan. Hukum sini maknanya peraturan, hukum, undang masuk semua lah. Pemerintahan juga mutlak, maknanya terdapat tidak mesti ada. Itu kata mutlak, maknanya dia tak ada bersyarat. Pemerintahan juga mutlak diperlu untuk menegakkan ibadah-ibadah Islam. Maka orang-orang yang malas salat harus dididik. Harus ni maknanya wajib, dan bahasa Indonesia kita harus ya. Dididik, diterbiahnya. Orang-orang yang menolak membayar zakat, itu kan ibadah tu. Tadi yang salat tu kena diatur, dididik, diterbiah. Zakat ni pula rukun Islam juga, ibadah juga. Harus dikecam dan bahkan diperangi. Orang enggan bayar zakat, mereka berlaku perang lepas Nabi wafat, bila ada orang tak nak bayar zakat, diisytiharkan perang terhadap mereka. Dan sekaligus mengingkari bayar zakat juga adalah menjadi murtad. Orang-orang yang meninggalkan siyam, ini puasa, harus diberikan sanksi, hukuman atau mana, ataupun sanction. Jika mana hukuman apa? Apa-apa juga lah mana kita kata. Sanction, peringatan, diberi peringatan harus. Dan sanksi, dan orang-orang yang tidak mahu naik haji padahal mampu harus diberi peringatan keras, diberi amaran untuk akan meninggalkan keengganannya. Karena itu nak menegakkan ibadah. Jadi siapa yang boleh buat? Pemerintah. Maka kerana itu mesti ada untuk melindungi ibadah. Atas tadi untuk melindungi Islam seluruhnya tu, supaya wujud. Ibadah pun kena ada pemerintah. Kerajaan lah maknanya tu. Pemerintahan Islam diperlu untuk melindungi jiwa manusia. Itu jiwa pula, manusia, nyawa manusia ya. Baik firman Allah surah Al-Baqarah ayat 178, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas berkenaan orang-orang yang dibunuh. Ini firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Ada. Bukan ya. Hai orang yang beriman. Oh ya. Betul. Itu ayatnya. Kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Diwajibkan maknanya hukum balas bunuh itu untuk melindungi manusia, nyawa. Dan di dalam kisah itu ada jaminan kelangsungan hidup. Bagaimana orang-orang yang berakal, bagimu hai orang yang berakal, supaya kamu bertakwa. Ini sambungan ayat tadi lah, ayat kedua, ayat 78 tadi. Allah kata diwajibkan qisas atas perbuatan bunuh. Ayat berikutnya Allah kata pula, dan di dalam qisas itu walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Itu ayatnya. Dan di dalam qisas itu ada jaminan bagimu hai orang-orang yang berakal, ulil albab, yang berakal, supaya kamu bertakwa. La'allakum tattaqun. Selain itu juga pemerintahan diperlukan juga untuk memelihara kehormatan manusia. Jaga kehormatan seorang supaya tidak dicabuli kehormatannya. Firman Allah ini yang maksud-maksud saya. Ini adalah satu surat yang kami turunkan dan kami wajibkan menjalankan hukum-hukum yang ada di dalamnya. Surah An-Nur ayat 1. Hafal Quran ni, kena buka Quran juga. Surah An-Nur ayat 1 ya. Nur ayat 1. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Itu ayatnya. Mana nak melindungi kehormatan manusia, Allah pun kata mesti ada pemerintah. Ini adalah satu surah Quran lah. Karena surah An-Nur ini cerita tentang menjaga kehormatan, hubungan lelaki, perempuan dan sebagainya. Di sini dia sebut, terus Allah sebut az-zaniyatu waz-zani, terus datang hukum zina ya, lelaki perempuan yang dikenal sebat satu kali. Ini ayat kedua dia lah, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Perempuan yang berzina dan lelaki yang berzina, maka deralah tiap-tiap seorang dari keduanya
100 kali dera. Istilah dera ni kalau kita sini kita sebat kan. Kita dera. Di sini kalau Melayu dera ni dia bukan mesti sebat kan. Itu jadi perkataan tu kadang berbeza sikit pahaman kita dengan terjemahannya. Mendera tu menghukum orang, macam itu dera lah kan, bagi susah kan. Tapi sebenarnya dalam ayat fajlidu tu mana sebat, jildah mana sebat, watan. Okey, itu untuk menjaga kehormatan. Tegaknya juga pemerintahan Islam sangat diperlukan untuk memelihara harta manusia pula. Begitulah sebenarnya kerana Islam kan, agama Islam ni diturunkan Allah untuk memberi jaminan melindungi hak-hak manusia yang asasi yang merupakan keperluan-keperluan dalam hidup ni yang dipanggil ad-daruriyatul khamsah. Ada 5 fundamental, kata orang tu, right manusia untuk hidup dunia ni, iaitu kalau kita ambil nyawa, itu biasa disebut an-nafs dalam bahasa Arabnya. Kemudian macam dalam ayat tadi dikata al-mal, harta. Lepas tu al-ird wa nasab, kehormatan dan keturunan. Kemudian baru al-aql dan akhirnya ad-din, agama. Jadi segala peraturan sistem Islam tu secara yang lengkap dan kait berkait, bukan hanya hukumannya tu, tapi sistemnya tu juga penting adalah untuk menjamin hak-hak manusia hidup dalam dunia ini. Maka ini dipanggil maqasid syariah. Mana tiap hukum hakam tu ada dia punya tujuan, objektif perundangan Islam. Maka ini pada sebut maqasid syariah ini masing-masing pandai. Kira kalau Perdana Menteri sekarang ni kalau bercakap tak sepakat syariah, bila jumpa tuhu-tuhu ulama, bukan dia kan. Tapi masa jumpa ulama dah, macam bagus yang panggil ulama-ulama. Dia kata kita sebenarnya segala apa yang kita buat ni untuk sebahagian telah mencapai pun maqasid syariah. Sebutnya betul lah. Asal ada terukur kan. Ada kan ulama muda kan dalam kumpulan dia tu. Istilah-istilah ni kira pula maqasid syariah. Lepas tu wasatiyah. Benda tu memang kita tak, itulah pun Islam. Tapi adakah betul dia betul buat wasatiyah? Wasatiyah itu mana? Sentiasa mana mempunyai sikap yang adil, duduk tidak memihak pada mana, ikut jalan yang betul. Itu wasatiyah. Tapi dia pun ada wasatiyah sekarang ni. Dia orang itu, dia orang lain semua sesat. Jihad tidak akan tegak tanpa adanya pemerintahan. Ini bukan jihad lah. Jihad untuk memelihara seluruh agama tadi kan. Hai orang-orang yang beriman, katalah, perangilah orang-orang kafir yang disakitimu. Kafir yang disakitimu itu, yang di sekitarmu itu, dan hendaklah mereka menemui kekerasan darimu, dan ketahuilah bahawasanya Allah serta orang yang tetap berserta mereka. Surah At-Taubah ayat 123. Untuk memulainya saya petik-petik juga ayat-ayat ini supaya kita biasa sikit. Jadi sebab itu saya kata kemarin, kalau anda bawa Quran dan terjemahan tu yang saiz kecil tu, cantiklah. Sebab bila kita jumpa ayat ni, kita buka di jumpa Quran sekali. Macam ini sebut ayat 123 surah At-Taubah. Tapi nak cari pun bukan senang juga. Tapi boleh cari. Saya nak jumpa ni ayat 123 ni. Firman Allah azza billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilzah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Itu ayatnya. Selain itu, pemerintahan juga di kalangan umat Islam sangat diperlukan untuk memenuhi keperluan kaum muslimin seperti pendidikan keislaman dan untuk menegakkan seluruh sistem politik, ekonomi, sosial, kemiliteran, tentera itu, moral dan kebudayaan Islam. Pemerintahan Islam diperlukan tegak untuk menjadikan kalimatullah sebagai satu-satunya yang tertinggi di bumi. Islam, jika tidak ada pemerintahan yang menegakkan dan melindunginya, akan dinistakan orang. Maksudnya sekali makilah, dihinalah. Nafsu manusia akan didominasi syahwat dan angkara murka. Firman Allah surah Al-Mu'minun ayat 1. Andai kata kebenaran itu menurut hawa nafsu mereka,
pasti binasalah langit dan bumi ini serta semua yang